panggil lah. Dah dengar kita nyanyi. Tak lah, dia kata datang dah bodoh. Pada excited nak masuk ular. So, Ina dia dah betul-betul lawatan sebelum belajar. Kau main? Ha. Oh my god. Dia nak suruh aku buat tapi dia bercakap. Aku dah nanti. Assalamualaikum. Saya. Hi guys, welcome back to my vlog. Okay, so hari ni hari apa? Hari ni hari Rabu, 17 hari bulan 1. Hari ni kita nak pergi mana? Okay. So sebelum tu, sekarang dah pukul 9. Kita nak pergi makan dulu dekat area Ampang tu. Lepas tu kita nak terus pergi Zoo Negara. Sebab Zoo Negara show time dia pukul 11 dengan pukul 3. Kita nak pergi pagi pukul 11. Sambil-sambil kita tengok haiwan, tengok kawan Aiman. Yes tu. Yang Aiman dalam kita jumpa. Berapa lama Aiman kau tak jumpa dia? Berapa lama tak jumpa? 23 tahun. 23 tahun. Dia last jumpa masa dia baby. Mak dia bawa. So, tak jumpa dah eh. Lepas tu. Tak pernah pergi. Kawan ayam lah. Sebab sebelum kita tengok haiwan tu, kita nak buat assignment sekali. Sebab kita ada assignment ni, kita orang kena cari. Kena cari. Guna shoot video untuk haiwan terancam kat Malaysia ni. So, tengoklah. Dia dengan Alia group, Azan dengan Aiman group. Sebab kita orang lain kelas kan. So, pair. Madam nak juga kita pergi zoo. Madam nak juga kita pergi zoo sampai madam dia extend submission. Sebab dia nak semua suruh semua pergi. Kita jumpa madam kat situ. Saya cakap dah dekat madam, tak apalah madam. Saya pergi cari harimau sendirilah. Madam cakap tak boleh. Nanti kan kena makan kantor yang saya madam. Okay, so kita jumpalah dekat kedai sarapan kita nanti. Bye-bye. Guys, okay, so kita dah sampai dekat restoran. Kita nak makan dekat Ampang nasi Cik Gusu. Azal baru tengok benda tu semalam. Sebab Azal rasa kedai ni macam viral dan ramai orang. So Azal tengok sekarang ni pun ramai orang guys. Korang nak makan apa? Eh, korang tahu tak kedai ni kedai Pantai Timur? Nasi dage. Awak tak suka nasi dage? Nasi dagang lah. Nasi dage. Haa, dengar tu. Azal nak makan roti litap. Nak experience. Korang pernah makan nasi dagang. Dage. Korang ingat mengelatai. Kekat sini. Masuk. Masuk. Nak kena apa? Kaya satu. Kaya. Makan apa? Makan nasi. Azal makan nasi ke? Digoreng. Sama ke lain ni? Sama je. Okay guys, saya makan ni. Dia daripada roti kitab. Dia kitab. Roti kitab. Roti bakar arang. Ada tak suka kan? Ada tak suka telur kuning ni? Kenapa eh? Tak sedap. Sedap lah. Alah makan kalau dengan terus separuh masak. Letak kicap, letak pepper kawan-kawan makan. Kalau telur. Tak lah, outfit kita orang. Kuning. Bebos yellow. Eh, ada orang komen dekat Azal punya YouTube. Ting. Dia kata, "Gi dengan Azal saya beradik eh." Macam salah dia tak follow. Ini dia. Ha. Tadi smiley. Ya, roti kaya tadi ada smiley. Tak tahu lagi gagal-gagal. Orang Azal. Ai nak jorai. Hai, so kita baru siap makan. Masa sekarang baru nak pergi zoo. Let's go. Take the exit on the left. Wow. Batu pula batu petangkuk. Azal kacau. Hi everyone, kita dah sampai. Ya Allah, jatuh hijau. So, hi everyone. Kita pakai topi. Ni dorang belakang. Berdasarkan pengalaman lepas, saya kena pakai topi. Sebab saya ni cepat burn. Kita pakai sunscreen pun cepat. Kita nak buat assignment. Kena ada shot depan macam pintu gerbang zoo tu, kita orang kena buat macam. So, where can we find the endangered animals in Malaysia? Let's go! Oh ya Allah, masa tu Azal pergi Zoo Negara tu, Azal sempat jumpa gajah. So, hari ni Azal jumpa gajah. Dan Azal dengan Aiman buat pasal gajah juga. So, memang kita kena jumpa gajah tu. Aiman dengan Azal buat apa? Dia orang buat monyet. Monyet tu kawan Aiman. Sebab dia kawan Aiman. Kan?
Bye-bye. Guys, look at my eyeliner. Hi guys, okay, so sekarang kita nak pergi ambil tiket. Aiman punya tiket free sebab birthday dia bulan 1. So kita orang jangan bayar. Cuba teka kita ambil tiket berapa. Ha, korang komen ke bawah, okay. Kita orang beli kat klub. Bagi saja tiket sebelah bontok saja. Please sponsor. Okay, Zuna Gegara. Kalau anda ingat, anda pernah komen dekat kita orang punya video Fawzat. Ya, video ni. So sekarang kita orang menuntut janji untuk datang ke Zuna Gegara. So bye. Kita ambil tiket dulu. Nah, kace. Dia dah pergi redeem dia punya tiket birthday. Dia dah dapat, dah dapat. Yeah. Free. Hi guys, okay, so kita dah dapat ni. So before that, kita nak ambil gambar dulu. Kita ambil gambar after dah balik nanti kan. Dah macam dah berlemoy. So kita ambil gambar sekarang, okay. Kat sini. Let's go. Hey guys, okay, so sekarang dah pukul almost 11, so kita nak pergi tengok show dulu. So let's go. Let's go. Follow us, follow us. Apa besar apa ni? Kawan Aiman. Hi. Habis Aiman kau kena kita orang. Annyeonghaseyo. Fluffy-nya bulu dia. Kamu siapa? So, kita dah sampai dekat tempat show. Wah, Yin. Okay, so kita baru lepas tengok show. Hai, bag apa? Bag yang backpack hitam tu. Oh. Tapi sebab hitam and my outfit is is pastel. So tapi ni hitam ke? Ni hitam ke? So I don't know. Satu dua. okay. Kan? Okay, ramai sangat tanya Azhar dan ramai sangat komen. Ramai tu lebih daripada satu. So memang ramai lah kan. Gigi dengan dia ni kembar ke? Aduh. Ha, dia orang kembar. Dia orang jumpa pada umur 18 tahun kan? Kan? Okay. Macam kita orang pernah jumpa pada umur 13 tahun. Bila? Dia orang sekolah sama. Okay, fun fact. Dia orang sekolah sama masa 13 tahun tapi dia orang lupa, tak ingat. Tapi sama sekolah. Tapi saya Alia ingat kawan saya. Alia kawan dengan kawan Yin. Tapi Alia tak kenal Yin. Betul? Ha, macam tu. Dia orang tengah tidur kat situ. Tak bangun. Ya ke? Dia apa benda lah kacau aku ni. Aku nak tidur. So sekarang kita ada dekat kebarang Oyen tapi dia orang tidur. Oyen tak ada. Oyen pergi keluar jap. Kapibara tidur, napping kejap. Saya pergi cari makan jap. Kapibara ni dia jenis tikus. Kapibara.
Azak kena letak sound. Kapibara. Oh, ada lagu ke Kapibara? Kapibara. So, sekarang kita nak tengok kawan Aiman. Ni kawan Aiman ke ni kawan Jin? Ayah, kawan Azah lah. Oh, ha, kawan Jin. Dia kata semalam dia mimpi-mimpi. Oh, kawan. Oh. Kawan dia. Kawan Alia. Kawan Alia. Tu nampak tak? Nampak tak? Tu. Kang. Sebelum ke sekolah berhasiat. Dia masuk. Dia tak nak dengar kita nyanyi. Dia tak nak dengar kita nyanyi. Datang dah bodoh. Dan bertenaga. Oh, dia dikeluar. Hari di mana saja. Lari ya. Bukanlah matamu sahu. Bangunlah jalan. Alu lupa nak monyet ke apa, tapi macam dia asal dia colour dia hitam saja ke putih saja. Ha, betul yang cakap. Tapi yang beli dia tenuk. Oh, tapi betul lah mana yang tapi betul kan? I'm so right. I research this, not really, sebab dekat Madam punya endangered animals dia adalah one of them. So kita boleh dah buat dia assignment kita. Dia endangered ke? Dia endangered, melayang tapi. Tuh, ada satu je dekat zoo negara. Jomel ye nak buat? Jomel! Tapi res isi dah. Ni is melayang tapi. Eh, tampak kaki dia kan? Macam dia. Why do we? Hello. Cakap kawan Azah. Itu mengandung ke? Eh, ada macam pensel ke? Mana? Mana? Kelepek kat situ. Nampak tak kat situ? Cik, dia nampak. Dia tengah penat. Dia tengah sebab sekarang kecil. Tengah hari. So memang banyak haiwan yang tidur. Kita kena roar. Ancam dia baru dia buka dia punya duri. Tuh. Hello. Ah, you come here. Dia rasa terancam tu sebab tu dia buka. Wah. Are you safe now? You are my friend now. Ni. Kita kat mana ni ya? Here. Red Lake. Padamelon. Padamelon. See my posisi. It's basically a mini version of kangaroo. Dia tak gusti kita ke kakak? Sebab kangaroo kan dia macam piu. Dia piu. Wah, look at that. Kang, we are right now in the sangka. Okay, jom tak apa pergi cepat dosa. Tahu ni. Tengok tu dah pecah lah kak. Hancur guys. Hancur. Habis mak aku marah. Hancur. Okay. Aiman dah start dia punya. Dia cakap mak aku marah nanti. Tengoklah tu. Dia guna nama mak dia. Puan Munazmi tengok ni Azhar buat Puan Munazmi. Dia tadi dia panggil Munazmi. Tadi cakap Puan Munazmi. Ada dengar Munazmi. Dengar. Dengar kat sini. Tak apa. Ni vlog ni. Pakai lelok. Scary. Okay, let's go. So, kita nak masuk sini. Excited ke siapa yang paling excited nak masuk ular? Ni lah. Dia paling excited nak masuk ular. Let's go. Weh. Kenapa dia macam tu? Eh, korang. Dia ada lagu itu. Kenapa? Dia ada warna dia tiba. Yang tu warna ni. Dia boleh camouflage kot. Dia tukar warna. Ah, kena. Bila dia renggang, dia ada belang. Dia ada belang. Ini tak ada belang. Bila tak renggang. Geraklah cepat. Ada lagi seekor belakang. Geli. Tu, seekor lagi belakang. Oh, tak ni. Dekat saya. Seekor lagi belakang. Nampak. Eh, geli siut. Meremang bulu rumah aku. Ni, siapa jumpa dia menang. Mana? Yo. Mana siapa jumpa dia menang? Comel gila. Tengok tu, geli gila. Ini nama dia ular sawah batik.
Kara. Tidur balik. Good night. Aku tengah tidur lah guys. Nampak tak? Sampai jumpa di mana? Sekali apa ni? Ular sawah batik. Mana? Tak jumpa. Siapa dah jumpa diam? Azul tak jumpa lagi. Dah jumpa. Ni dah jumpa. Azul tak jumpa lagi. Siapa dah jumpa diam? Oh ni. Ayah mana jumpa? Bajong. Eh, panjang gila. Ush. Guys, so kita dekat tempat pula. Maksudnya Azul kita sendiri Azul tak datang sini. So macam excited sikit. Tempat dia sejuk macam dekat tempat pandang. Dan ada banyak gila jenis pula. Azul sini tempat persembahan dia orang langsung. Korang tu, ayah menanggung ni. Macam mana bodoh diorang. Dia pahal dah pun dah bodoh. Dia pelik je. Apa ni dah bodoh ni? Dia datang, dia datang. Dia geram. Dia jatuh. Dia nak attack you. Loser. Dia attack dia. Dia orang kena lari. Dia geram. Dia tinggal lubang hidung je dekat atas. Dia ada flop. Gemuk kan? Tak ada bernafas. Dekat tangan dia ada apa tu? Angkut ada campak kat dia. Jahat. Ya. Dia dah lama geram ya. Sumpah ni kalau ada ingat mana sekali jalan ni. Sekali ni aku tak jadi. If you're not, I'm gonna call. Besar sangat. Makan apa? Besarnya. Besar sangat. Hello. Ya, besar sangat. Ya. Dia tinggi. Oh, tiba-tiba dia roar kan. Muka pun macam harimau. Masa yang sekolah mendengar kan, you rasa masa yang form 1 or form 2, you ada buat bucket list apa yang you nak achieve. Tapi bucket list tu macam kecil-kecil je. Bukanlah macam go to Korea ke apa kan. Tapi dia macam kecil-kecil je. And one of them untuk tengok flamingo IRL in real life. Pasal sekarang, jom kita tick off my bucket list. Jom. Kita sekarang dekat tempat flamingo. Hei, kita lain. Ada? Oh my god. Yes. So pretty. Tengok tu guys. Guys, look at them. Wah. Sangat banyak. Wah. Hello. Hello. So finally, you nak boleh tick you punya bucket list. Yeah. Sebab you nak tengok flamingo. Dia tidur atas kepala dia. Ya ke? Faalah. Ha, badan. Faalah. Macam tu kecara dia tidur. Bawa tahu. Tu dia tidur. So, sekarang kami berada di sini. Di tempat kancil. So, sebelum kita pergi ke harimau. Ke sini. Kita nak pergi atas dulu. Nak tengok panda dengan zirafa. Dengan Kuang Su. Ya, yes, nak tengok Kuang Su. Dia besar. Ni nama dia badak. Kulit dia tebal nak mampu. Yeah. And dia punya ni dia berbuat daripada bulu yang compact. Aduh. Even singa kokak dia punya badan pun tak akan terkoyak. Wow. Nak apa-apa tak? Tak nak. Okey. Okey. Ada di sini eh. Dia lagi beli air. So biarlah dia orang beli air. Sebab dah harga dekat depan zebra. Pernah buat TikTok, pernah berjalan. Kita tak berjalan tadi. Kita tak berhenti rehat pun daripada tadi. So sekarang lepas ni kita akan tengok zirafah dulu. Kita akan naik dekat tempat zirafah tu lah untuk tengok dengan lebih jelas. Lepas tu kita akan pergi panda. Sebab depan zirafah panda. Lepas panda kita akan pergi tengok harimau. Dan seangkatan dengan ni lah. Dengan gajah. Ini dengan Ania buat harimau. Azhar dengan Aiman akan buat gajah. So ini adalah betul-betul lawatan saya belajar. By the way. Gin air apa? Base. Gin buat lagi sedap. Berapa ringgit? RM4. Pricey. Ni tengok berapa? RM100 atau RM100? RM6 lah. RM1.50. Tapi dia sengah. Tapi ada tak ada ni. Nak buat try ni. Kita pergi tengok. Zirafah, bye-bye. Syuk.
Ayo, kuasu. Panggil kuasu, panggil kuasu. Tapi tak cukup tinggi, kuasu lagi tinggi. Okay. Aiman dengan Ali ada kena kerumun budak-budak. So, kita kena lari dulu. Kita dah sampai dekat sini. Panda. Excited? Ya. Mana diorang? Asal? Ali marah ke? Ali marah? Asal? Tak kenal? Tu lah tu. Oh. Kecayin, kecayin. Wa'ar. Apa? Inilah sikit tapak kaki unta. Random. Random. Ada tak expect? Kuda lah ya. Eh, jap. Okey, okey, okey. Okey, aku nak tanya. Ni serious question. Kenapa dia cakap kek tapak kuda? Kenapa sebab dia panggil tapak kuda? Dia tak macam tapak kuda punya tu besi tu. Ha. Sebab aku tengok. Macam tu kan. Kalau potong betul dia macam tu. Bukan tapak. Bukan dia lepek. Dia segi empat macam. Okey. Nah, kenapa dia macam tu? Dari, kalau dia potong, dia potong. Nampak daripada tempat potong dia. Dia potong, dia macam ni. Kan ni kek dia. Kek dia kan dia gulung. Lepas tu dalam tu kan inti. Oh, yang masa dia gulung. Kalau potong, tu lah, bukan potong. Terus macam dia tu. Ni sendawa, sendawa. Nanti ting. Oh yang potong tu lah yang tempat. Oh faham. Ya, tak mahu dia Arabic, Arabic, Azhar. Arabic, Azhar. Ayah. Siapa Azhar tengah? Tengah. Ahlan wa sahlan. Selamat. Ahlan wa sahlan. Amin. Apa yang buat? Assalamualaikum. Amin. Kaifah Haluka tadi. Kaifah Haluka. Haluka. Kaifah. Kaifah Haluka. Amin. Amin. Dia tidur dengan ngantuk. Lagi seko dekat sini guys. Lagi seko dekat sini. Weh, another one. Oh, there. There. Hi. Dia tengah tidur. Macam Repika tadi. Macam bunyi nak tekan dia kaki dekat headboard. Okay, hi guys. So, kita baru je lepas habis tengok panda. So, buat pengetahuan semua, kalau nak masuk panda ni kena 5 minutes. 5 minutes je kena dalam ni tapi kita orang lebih je. Buat bising. So, memang tempat ni sejuk. Dia macam makanan panggang. Haa, dia tujuk. So, lepas ni, selepas ni kita akan pergi tengok harimau. Okey, kita... Jom, tengok harimau, tengok harimau. Tengok harimau, tengok harimau. Run. Kita akan tengok harimau. Eh, kita tengok orang hutan dulu, kawan Iman. Atasnya orang hutan. Iman, kita tengok kawan-kawan dulu. Kau rindu kan? Ha? Kau rindu kawan-kawan? Ha? Kita tengok kawan-kawan dulu. Rindu. Tuh, tuh, tuh. Nampak? Kalau dia ready tu, make aku jadi swallow. Solen tu, nampak lah. Kat situ ada. Solen. Ni dia guys, korang nampak tak? Eh, tengok, tengok tu. Dia tidur macam Yin. Tu katil, kepala Yin kat bawah. Lepas tu, lepas tu kaki dekat atas headboard. Dia lagi tua daripada kita dulu ni. Ni muda. Tsunami. Hai. Maya. Salah tu. Hello, ni mana? Kau orang hutan? Orang hutan ke ni? Orang hutan ke ni? Wih, orang hutan. Macam Azhar macam, Azhar rasa Azhar macam tak pernah tengok. Dia tengok you macam mana tadi? Dia berdiri, duduk je. Mana? Tapi dia dah duduk. Wah, siapa nama dia ni? Wih, mak kau. Nama dia touching lah. What's that? Okey korang, sedikit peringatan. Kalau korang pergi zoo, korang tak payahlah bagi makan dekat haiwan-haiwan kat sana sebab dia orang akan diberi makan. Dan lagi satu, dekat tempat orang hutan je pun dah letak sign dekat situ, do not feed. Tapi tak tahulah foreigner ni tak faham ke apa, walaupun dah ditegur, dia still bagi. Dia baling je kelapa tu dekat orang hutan tu, terkejut. Korang boleh tengok muka dia terkejut tau. So, tolonglah jangan bagi makan kat dia orang sebab takut nanti dia orang sakit ke dengan makanan tu, faham tak? So, please jangan bagi makan kat situ, okay? So, bye-bye. Jom kita sambung. Dia kejut dia. Bye. Tak takut lah. Mana dia tadi? I bet they don't understand. Ya ke? Dia orang beritahu dah ke? Tak. Dia bagi dekat cepezing dengan orang tak? Ada yang ada. Sampai sekarang? Dia baling sampai ke depan. Eh? Betul! Betul. Aku ada video. Ada video? Ya. Dia orang lah. Kesian aku tu nak buat kerja.
Kita dah report. But serious tu, annoying gila. Berasa, detektif. Semua ada. Masalahnya video. Masalahnya video tu. Semua kena. Masalahnya korang. Dia dah tunjuk dah dekat situ. Do not feed. Tak, dia orang Cina mainan tak faham English. Kena but English. Still, common sense lah kan? Tak bagi makan. Budak KPM eh? Tu macam kenal. Macam kenal. Ni ni. Okay. Tak ada macam kenal ke? Ya. Yeah. Dekat mana saja? Tukar UPT. UPTM. Simpah dah, dah lama tu. Macam macam kenal. Kita sambung rank. Dah, dia dah tulis kat situ dah do not feed. Tapi diorang tak nampak bila ditegur oleh. Tak faham. But it's still common sense kot tak bagi makanan okay. Dekat haiwan dekat zoo. Masalah ni? Tak, bila fikir balik kan. Diorang berengak pun tengah jalan bagi makan zoo tu mungkin bukan satu masalah besar. Yang, besar yang viral dekat Langkawi ke? Dia berengak kat tengah jalan. Tak, dekat ni. Okay, korang tengok, korang tengok footage ni. Okay, footage ni pun korang dah nampak dah. Yang orang hutan tu takut je. Kot. Mana tahu takut tangan dia ada bahan kimia ke. Dah lah baru tengok video yang orang paling makanan dalam tempat air. Lepas tu chimpanzee tu melemas tu. Sebab nak ambil makanan orang balik. Tapi tak apa, kita orang dah buat apa yang kita perlu buat. Kita dah bagi tahu pihak berkuasa. Pihak berkuasa. Akak tu rekod kan ambil gambar? Ambil gambar. So, tu saja. Lepas ni kami tengok gajah. So, bapa kita gajah tengok gajah tu. Okay, sana. Gajah, ya Allah. Masa tu lepas baru tengok gajah. Wah, gajah. So we are here. Kita ambil anak ni. Hai gajah. Bye bye. Kita pergi harimau dulu. Na na na. Tangga 31. Bulan 8, 57. Bye. Hai, so kita mau lepas tengok. Biarlah. So sekarang kita nak pergi tengok harimau for Jin dengan Alia punya assignment lah. Okay, so update. Sekarang kita orang dekat tempat harimau. Tadi ada harimau kat sana, dia dalam air. Tapi Azhar tak sempat ambil sebab tengah charge kabel. Ni harimau ni kat mana harimau? Ye, mana harimau dia? Ye ke? Mana? Oh, dalam tu. Tak nampak. Okay, one, two, go. Oh, dah. Mana yang tiger? Lion tiger can only be found in Asia. Satu, okay. One, two, go. Lagi sekali. Ibis ni. Ibis kan? Jom ni berenang. Jom kolam malam ni. Jom lah main. Balik ni. Cita. Heyo. Mia. Heyo. Depan Alia. Hai. Dia macam singa menawan keluarga bahagia. Ting. Huyu. Tiger tu macam marah. Tahu kan macam nak? 1, 2, 3. Nek, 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 nek. Wiggle, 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 wiggle. Alright. Bye. Cakap apa-apa, cakap apa-apa. Bye-bye. Bye. Dia tengok kita buat ini. Thank you for your service. Singapore, Malaysia. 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 Singapore,
dia dah tutup. Dah tutup guys. Wow. Hai kancil. Ini memang besar tu je pun. Wih kancil. Ini baby. I think so baby. Hello. Anjing. Dia kata anjing. Apa awak cakap? Makan. Hai. Dia cakap hello. Macam slang-slang orang putih. Hello. Hello. Dia duduk mana? Hello. Hello. Hi. Hello. Are you Australian? Huh. Oh my god. Oh my god. We are connecting. Hi guys, so kita orang baru je keluar daripada zoo negara. Sekarang dah pukul 4:30, almost 6 hour kita orang dalam tu. Kita orang pusing satu negara, Kita orang pusing satu zoo tu. Alhamdulillah semua haiwan kita tengok. Korang happy ah? Happy. Tak terkata-kata. Tak boleh terkata. Tapi alhamdulillah macam worth it lah. Kita orang bayar tiket tu. Tak lain nak berkata. Yeah. Korang kalau nak beli tiket yang lebih murah daripada korang want in, korang beli dekat Klub. Sebab Klub and rasa... pergi masa birthday. And pergi masa birthday. Betul. Contoh kalau birthday korang dengan kawan korang satu bulan yang sama ke, or mungkin bulan ni korang, bulan depan kawan korang, then before and after 30 days korang boleh claim dekat zon negara. So lepas ni kita pergi masjid dulu, kita nak solat dulu, nak berbaring dulu, lepas tu kita pergi makan. Tapi okeylah. Ini beli ni. RM40 ni. Comel gila. Alah dah sabut lah. Comel gila. Keluar daripada RM10. Panda tadi. Oh tadi Azhar tak tahu Azhar record sampai mana. Yang akan beli dalam zoo tadi sebab lepas tu dah penat. Ni naik RM10. Comel gila. Comel. Azhar tak sempat record. Kita orang masuk Children World. Children World tu ada apa ni tadi? Unicorn bukan. Pony. Ha, poni, kuda poni. Kenapa orang tak pakai ni? Hamster, rabbit, kura-kura semua dalam tu. Okay, so lepas ni kita lagi makan dulu dan solat. Apa-apa nanti saya update balik. Bye-bye. Kita pergi solat dulu. Bye-bye. Bye. Guys, okay. So sekarang kita orang dah dekat kedai makan. Tengok kita orang makan kat mana. Kita orang nak makan dekat Itik ke Ayam dekat kedai Johan. Johan ada dekat luar tu. Serius Johan dekat luar tu. Ha lah. Kan, Johan kan? Kita nak makan kat situ. Okay, so let's go. Jom. So ni dia punya menu. Boleh screenshot. Boleh screenshot. Menu. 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 Ni okay, boleh screenshot okay. Makan. Makan. Terima kasih. Ini kena masuk scan dengan kamera. Nak masuk tu? Okay, jom kita makan. Azhar order roasted. Begin pun roasted ada BBQ. Aiman duck. Sebab tadi dia baru kena gigit dengan duck. Okay guys, so kita dah habis makan. Kita orang ada ni kosong ni. Plan nak buat something. Sedap tak? Sedap. Kita ada plan nak buat something. Apa? Ajak Johan masuk vlog. Tak tahu jadi kita atau tak. Dia malu. Saya malu sangat. Kita nak buat intro dengan dia. Outro? Outro dengan dia. Dia tengoklah jadi tak. Tapi budak ni malu. Dia suruh saya macam tu. Macam saya janji kan? Terima kasih. Saya dah berjanji. Sedap lah. Kita orang first time makan sini. Awak makan ikan ayam? Saya makan ayam. Roasted. So apa kena ayam tu dah common. So buat tu saya buka kedai Itik supaya dia cuba. So next time datang cuba Itik. Okay. Jom ambil gambar boleh ke? Okay guys, jangan lupa like, share, comment down below and subscribe this YouTube channel. Bye. Bye. So for today, bye bye. Okay, bye. Bye bye. Bye bye. Main, bye bye. Tutup. Oh. Bye bye. Guys, diorang beli ni. Parcel ni baru sampai. Tadi diorang tutup. Azhar nak tengok dah tak kasih. Sebab diorang beli tanpa Azhar. Okay. Buka. Azhar lupa sini. Apa jawapan benda? Jawapan dia. Dia sengit kan? Azhar tak tahu apa. Teka lah. Okay, dia apa benda?
Alah cakap Alah akan beli vacuum. Betul. Satu. Dua. Are you ready? Betul. Dua, vacuum. Dua. Vacuum balik. Tiga. Aku dah nantun dah. Benda ni sebab dalam bilik ni semua kena botak. Biasalah perempuan kita semua ada rambut. So rambut tu akan gugur. Sehari ni vacuum, esok boleh buat seorang. Boleh buat seorang. Tak tahu kenapa ada lagi rambut. Tak tahu rambut siapa. Kalau kumpul tu dah boleh kepala lagi satu. Jadi saya beli dia ni lah untuk mudahkan kerja Kak Jah. Sebab yang selalu bersihnya Kak Jah. Sebab kita orang tak pakai spek dalam bilik. So kita orang tak nampak mana rambut tu. Ya, yeah, betul. So yang nampaknya dia je. Weh, berapa ringgit? Ada lah. Roar. Weh, berapa bestnya? Alah ingat kotak dia besar. Sebab dia dua. Satu panjang, satu pendek. Alah cakap nak memudahkan Kak Jah. Terus Azhar tahu apa benda. Itulah tu. Vacuum. Weh, vacuum weh. Azhar ingat vacuum kecil Alah beli. Tak expect lah vacuum ni. Dia ada dua. Alia beli Dyson tu korang. Eh bukan. Dyson tu. Amin. Dyson. Amin. Sponsor us please. See Dyson. Saya beli cordless tau. Okay dekat rumah ni actually ada vacuum dah. Tapi vacuum lama yang tali panjang-panjang. Lepas tu bunyi buang. So kita belilah yang cordless. Yeay. Baik lah Mami. Cakap kat Mami. Oh cantik warna dia. Wonderful. Wah, bestnya! Wow! So, brand dia adalah Russell Taylor. Mana dia? Dyson! Oh, Dyson! Tak, potong. Dyson. Korang tak nampak Dyson? Dua kali cuma. Sekarang ni kan dah banyak sangat elektronik punya brand. Macam tiba-tiba. Tak tahu kenapa, sekarang ni macam banyak gila. Ni lah cordless vacuum lah, apa nama, air fryer lah, apa macam brand yang tak tahulah trusted ke tak. So pilihan di tangan anda ya. Benar. Panasonic ke ni ke. Biasanya ke? Oh tu tangan. Ini tangan. Ni lah. This one, dia just pendek je. I think that's that is. Wow! Ha, ini tangan. Ni awak boleh suka. Oh, lurfin. Wow. Ya ke cordless? Habis tu ni bukan wayar. Cordless lah. Cordless. Ya. Dia kalau cordless ada charger dia. Kena charge. Ni kau ada wayar, ada wayar tak payah charge. Apa pasal cordless ada fitan? Kalau cordless tak ada tempat charge dia. Tarik balik. Dia lagi kita tak. Saya belum mampu lah nak beli yang cordless. Tapi okeylah, ni kecil. Lah kecil, senang. Kalau tampung tu pun boleh. Nak buka ke ni? Nak try? Nak. Okeylah, bye-bye korang. Okey, itu saja. Bye, jumpa lagi. Bye. Duh.